Okay guys, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bersama Wan lagi di dalam channel Izuan Channel TV dan City Motorsport dan IG Story. So guys, apa yang Wan nak review kali ni eh? Macam korang tengok kat depan Wan sekarang ni, kita ada BMW 5 Series G30 Sportline. Yang asalnya Sportline. Yang asalnya Sportline, standard pekat orang panggil. So dah datang ke City Motorsport, apa yang kita dah buat? Kita dah buat modifikasi convert daripada Sportline standard biasa, kita convert kepada N-Sport body kit spec. Daripada standard kita convert jadi N-Sport spec body kit. So apa kita dah convert sini? Kita dah convert front bumper, front bumper N-Sport spec. Kita dah pasang, dah benda terkacau okay dengan front double pin front double pin grill and performance carbon fiber front lip. Berani with speaker, so tu dia. Kita dah convert handsome-handsome dekat City Motorsport. Lepas tu untuk combination N-Sport body kit, diratang 4 barang. Front bumper, rear bumper, side skirt kiri kanan. So jom kita pergi bahagian tepi. Bahagian tepi pun kita dah convert side skirt N-Sport width and performance side skirt sticker dengan side vent cover. Cover ni sekali pun kita dah pasang dekat City Motorsport. Korang tengok, memang cantik. Seterusnya Mat, dekat-dekat belakang, so ni lah M-Performance Spoiler, M-Performance Carbon Fiber Spoiler yang kita dah pasang dekat customer ni. Kita korang tengok original carbon lah guys, original carbon. Bau carbon tu, bau getah-getah gitu. So seterusnya, seterusnya Mat, seterusnya Wan nak sembang. Nak sembang barang baru untuk semua owner G30. Kita ada Dragon Steel Rear Tail Lamp guys. So this is rear, kita dah convert dua-dua biji. Kiri dan kanan lah, mana orang convert biji saja. Kalau yang original punya bukan lampu macam ni bukan lampu macam ni. So kita review lampu, Wan main lampu, korang tengok lampu dia. Yang jadi kegilaan dia sebab diffuser MP dia double layer. Itu yang buat ramai owner-owner G30 akan convert. So ni dia, kita convert rear bumper N-Sport, kacau sekali dengan rear diffuser and performance style carbon fiber. Full set ini bukan carbon celup. This is the truly original carbon fiber yang kita dah pasang. Satu atas dan satu bawah. Korang tengok, sensor dia dah detect dah. Jadi guys, so korang dah tengok kita punya review kereta pemasangan, memang sangat cool dan terbaik. Mana korang dapat lagi? Harga murah, berbaloi, barang-barang berkualiti tinggi, sales service yang terbaik, installation yang sangat-sangat profesional, korang boleh dapat dekat City Motorsport Bandar Seri. So jangan lupa untuk follow Facebook page dan Instagram City Motorsports. Dan untuk boleh buka, korang boleh subscribe YouTube channel City Motorsport. Dan jangan lupa untuk follow Wan punya personal IG Syarul_Izwan dan my YouTube channel Izwan Channel TV. So Wan akan share dekat korang dekat bawah ni. So hudus yang berminat nak cari sisi yang terbaik, especially for BMW ataupun Continental car lah, kita ada macam-macam accessory body kit kabel-kabel terbaik. Tak kisah Continental car ataupun sport car ataupun luxury car, boleh contact kita orang punya team sales. Kita ada Cik Syarul, kita ada Cik Wan, kita ada Cik Bob, Chong dan sebagainya. Boleh WhatsApp, call, deal and set your appointment to your best car. Jangan biar makeup jangan biar kereta korang tu standard lama-lama. Dah berhabuk, datanglah ke City Motorsport untuk convert dan makeup kereta korang yang tak handsome tu. Ciao.